Malam di kampung Padang Tengku itu terasa lebih berat daripada biasa. Angin dari arah hutan Gelanggi bertiup perlahan membawa bau tanah basah selepas hujan petang. Di celah sunyi malam, hanya kedengaran kokok ayam sesat yang masih berbunyi walau jauh melepasi waktu isyak. Di hujung jalan tanah merah, berdirilah sebuah surau lama yang sudah bertahun tidak digunakan. Cat dindingnya mengelupas, atapnya bocor, namun sejadah dan tikar mengkuang di dalamnya tetap tersusun seolah-olah baru dibentang. Pada tahun 2019, kampung kecil ini masih dihuni oleh sekitar 20 keluarga Melayu lama yang hidup dengan tenang. Namun, malam-malam mereka mulai diganggu oleh sesuatu yang tidak dapat dijelaskan. Kisah ini bermula dengan Farhan bin Hashim, seorang pemuda Melayu berumur 26 tahun, anak jati kampung Padang Tengku. Farhan baru pulang dari Kuala Lumpur setelah berhenti kerja sebagai juru teknik kilang. Dia ingin berehat sementara di rumah peninggalan arwah ayahnya, berhampiran surau lama yang sudah tidak digunakan sejak banjir besar tahun 2012. Malam pertama kepulangannya, Farhan terdengar sesuatu yang aneh. Dari tingkap biliknya, samar-samar kedengaran bunyi kain digesel di lantai. Seolah-olah ada orang sedang membentang tikar. Dia menoleh ke arah surau lama yang terletak tidak sampai 100 meter dari rumahnya. Dalam samar cahaya bulan, terlihat bentuk tikar panjang terbentang perlahan di lantai surau, walhal pintunya masih berkunci. "Takkan orang kampung sholat jemaah tengah malam?" bisik Farhan sendirian. Keesokan paginya, dia ke rumah Haji Saleh, Bilal tua yang tinggal berhampiran simpang masuk kampung. Lelaki itu sudah berusia lewat 60-an, tubuhnya bongkok sedikit, namun masih kuat berjalan ke surau baru di tengah kampung setiap hari. Farhan bertanya, "Haji, siapa yang guna surau lama tuh malam-malam? Saya nampak tikar terbentang sendiri semalam." Haji Saleh hanya diam seketika. Dia menghela nafas panjang lalu berkata perlahan, "Surau tuh dah lama dikunci, nak. Kunci pun dah lama hilang. Tapi kalau kau nampak tikar tuh terbentang, jangan disapa. Dulu pun arwah ayah kau pernah nampak hal yang sama." Kata-kata itu membuat bulu roma Farhan meremang. Arwah ayahnya, Hashim bin Daud, meninggal dunia secara mengejut pada tahun 2012, beberapa minggu selepas banjir besar menenggelamkan kawasan surau lama itu. Sejak hari itu, penduduk kampung jarang melintas kawasan tersebut selepas waktu maghrib. Menjelang malam kedua, rasa ingin tahu mengatasi rasa takut. Farhan membawa lampu suluh dan melangkah perlahan ke arah surau lama selepas azan isyak. Langit gelap pekat dan kabus mulai turun menutupi jalan merah yang lembab. Apabila sampai di hadapan surau, dia melihat sesuatu yang membuatnya terpaku. Di dalam surau yang gelap itu, jelas kelihatan cahaya samar seolah datang dari pelita minyak, dan tikar mengkuang berwarna hijau kekuningan yang tadi disangkanya kosong, kini terbentang rapi, lengkap dengan sejadah di atasnya. Perlahan-lahan, dari arah mihrab, terdengar suara seperti orang membaca surah Al-Fatihah dengan lenggok suara tua. Namun tiada siapa kelihatan. Farhan menegur, "Assalamualaikum." Suara itu berhenti serta-merta. Lampu suluh di tangannya berkelip-kelip sebelum terus padam. Sekelip mata, surau itu kembali gelap gelita. Dia berundur perlahan-lahan. Namun sebelum sempat berpaling, telinganya menangkap bunyi lain, bunyi langkah kecil di atas tikar. Langkah yang banyak, seolah-olah lebih daripada satu orang. Namun langkah itu tidak seperti manusia biasa. Ritmanya terlalu perlahan, seakan menyeret kaki. Farhan terus berlari pulang tanpa menoleh lagi. Sampai di rumah, dia menutup semua tingkap dan duduk di ruang tamu dalam gelap. Nafasnya masih belum teratur. Dari luar, samar-samar kedengaran suara azan. Tetapi bukan dari surau baru di tengah kampung. Suara itu datang dari arah surau lama yang sepatutnya sudah lama ditinggalkan. Pagi esoknya, Haji Saleh datang mengetuk pintu rumah Farhan. "Farhan," katanya perlahan, "malam tadi aku dengar suara azan dari surau lama. Bukan suara orang kampung. Suara itu sama macam arwah Tok Imam dulu." Farhan terpempan. Tok Imam yang dimaksudkan ialah Imam Rashid, yang meninggal dunia dalam banjir 2012. Jasadnya tidak pernah dijumpai hingga hari ini. Haji Saleh menatap wajah Farhan lama-lama. "Kalau betul kau dengar azan tu, jangan ke sana lagi malam ni. Surau tu bukan tempat orang hidup sejak lama."
Namun kata-kata itu tidak mudah memadam rasa ingin tahu Farhan. Dalam hatinya, dia merasa seperti ada sesuatu yang menantinya di dalam surau lama itu. Sesuatu yang mungkin tahu rahasia kematian ayahnya dan kehilangan Imam Rashid. Malam ketiga, Farhan tidak dapat tidur. Jam di dinding menunjukkan hampir jam 2 pagi. Dari kejauhan, sayup-sayup kedengaran bunyi kain diseret di lantai lagi. Tikar itu terbentang sekali lagi. Tetapi kali ini, ada bayang hitam yang tunduk di hujung sejadah, seolah-olah seseorang sedang bersolat. Namun apabila dia coba menumpukan pandangan, bayang itu hilang serta-merta. Hanya tinggal tikar yang melurut perlahan, seolah-olah dibuka untuknya. Episode ini berakhir dengan satu pertanyaan yang tidak terjawab. Siapakah yang menunggu di surau lama itu? Dan mengapa setiap malam ada azan berkumandang dari tempat yang sepatutnya sunyi? Angin dini hari berhembus perlahan membawa kabus lembut dari arah Sungai Lipis. Suasana kampung Padang Tengku masih dalam gelap, hanya rumah Farhan bin Hashim yang belum padam lampunya. Sejak malam ketiga kejadian tikar terbentang, tidur Farhan tidak lagi lena. Setiap kali dia coba pejamkan mata, bayangan surau lama itu datang semula. Mihrabnya bersinar samar, sejadah terhampar tanpa manusia, dan suara azan yang kedengaran bukan dari dunia ini. Pada tahun 2019, ketika kampung lain mula menerima pembangunan dan jalan bertar, kampung Padang Tengku seolah kekal dalam masa silam. Jalan ke surau lama masih jalan tanah merah yang becak selepas hujan. Di kiri kanan jalan, pohon sena tua berdiri bagai penjaga bisu. Penduduk jarang ke sana, malah anak kecil dilarang bermain berhampiran kawasan itu selepas asar. Pagi itu, Farhan pergi menziarahi Mak Yam, seorang wanita tua yang terkenal dengan ingatannya yang tajam. Dulu dia sering membersihkan surau lama bersama arwah Imam Rashid. Farhan bertanya, "Mak Yam, masa banjir besar dulu, apa jadi sebenarnya di surau tuh? Betul ke Imam Rashid hilang dalam air?" Mak Yam terdiam. Matanya menatap jauh ke arah jalan lama yang menuju ke surau. "Bukan hilang dalam air, nak, tapi ditelan malam. Malam itu, Imam Rashid tak mau tinggalkan surau, walau air dah naik ke lutut. Katanya, kalau dia pergi, suara dalam mihrab tu takkan berhenti." "Suara dalam mihrab?" tanya Farhan perlahan. Mak Yam mengangguk. "Malam tu, ada yang memanggil nama dia dari dalam dinding mihrab. Suara lembut, tapi panjang, seakan merayu. Lepas subuh, air surut. Kami jumpa tikar masih basah, tapi Imam Rashid dah tak ada. Hanya tasbihnya yang terapung di kolah wuduk." Kata-kata itu membuat jantung Farhan berdetak kencang, seolah setiap hela nafas kampung ini menyimpan satu lapisan rahasia yang belum dibuka. Malamnya hujan turun lagi. Farhan duduk di serambi rumahnya memerhati kilat yang sesekali membelah langit. Dari jauh, dalam selaguruh, kedengaran sesuatu, suara serak membaca surah Al-Mulk dengan tartil yang sangat perlahan. Bukan dari surau baru, tapi dari arah surau lama yang gelap. Dia mengambil lampu suluh dan melangkah keluar tanpa memikir panjang. Setiap langkah di atas tanah merah itu terasa berat, seolah bumi sendiri menahannya. Semakin dekat ke surau, semakin jelas suara bacaan itu. Suara yang tua, dalam, dan bergetar dengan kesayuan. Apabila dia tiba di muka pintu, bunyi itu berhenti. Hanya tinggal titisan hujan dari atap bocor yang jatuh satu demi satu. Lampu suluhnya bergetar, namun dia tetap melangkah masuk. Di dalam, udara dingin luar biasa. Bau kapur barus samar-samar menyelinap, seolah-olah baru ada jenazah disembahyangkan di situ. Farhan berdiri di hadapan mihrab. Bahagian dinding di situ retak kecil, mungkin akibat banjir lama. Dia mendekatkan telinga, dan ketika itu, suara itu datang lagi, kali ini terlalu dekat. "Farhan." Dia tersentak dan menyorot lampu suluh ke arah mihrab. Tiada siapa di situ, namun retakan pada dinding seolah bergerak, mengembang sedikit, seakan-akan sesuatu bernafas di baliknya. "Farhan." Suara itu berulang, lebih jelas. Nada suaranya parau, namun ada sesuatu yang dikenalinya. Itu suara arwah ayahnya. Farhan tergamam. "Ayah?" Serentak itu, cahaya dari lampu suluhnya terpadam, dan dari celah mihrab keluar hembusan angin dingin yang membuat seluruh surau bergetar.
Tikar mengkuang di lantai bergerak sendiri, seolah ada angin meniup dari bawahnya. Farhan terundur, tetapi langkahnya tersekat. Dari arah belakang, dia terdengar bunyi langkah orang masuk ke dalam surau. Bunyi itu perlahan, namun nyata. Bila dia berpaling, dia melihat seseorang berdiri di hujung saf. Lelaki berjubah putih, mukanya tidak kelihatan karena tertunduk. Dalam samar kilat yang menyambar, kainnya kelihatan lembab, seolah baru keluar dari air. "Siapa kau?" tanya Farhan dengan suara bergetar. Lelaki itu tidak menjawab. Dia sekadar mengangkat tangan seolah-olah memberi isyarat agar Farhan diam. Kemudian dia melangkah ke arah mihrab, membelakangi Farhan, dan terus lenyap ke dalam dinding seolah-olah diserap masuk ke dalamnya. Farhan terjatuh terduduk, tubuhnya menggigil. Dinding mihrab kini kembali seperti biasa, cuma di bagian bawahnya kelihatan basah, seolah air baru mengalir keluar darinya. Keesokan paginya, Farhan demam panas. Haji Saleh datang menjenguk dan mendapati dia menggigil di atas katil. Bila sedar sedikit, Farhan hanya mampu berkata perlahan, "Dia ada dalam mihrab haji, dia belum pergi." Malam berikutnya, seluruh kampung dikejutkan oleh kejadian aneh. Surau lama itu tiba-tiba terang dengan cahaya putih, walhal tiada siapa menyalakan lampu. Orang kampung yang melalui jalan berhampiran mendengar suara azan yang panjang, seolah-olah dari dua orang. Satu suara manusia, satu lagi seperti gema dari dasar bumi. Makyam menitis air mata ketika mendengarnya. Itu suara Imam Rashid dan Hashim bin Daud. Mereka sedang memanggil anaknya kembali. Farhan, yang masih lemah di rumah, mendengar azan itu dengan jelas dari tempat tidurnya. Dalam separuh sedar, dia bangun dan berjalan keluar rumah. Dalam langkahnya yang perlahan, hujan turun kembali, menenggelamkan jejaknya di jalan tanah merah. Dan malam itu, buat pertama kali dalam 7 tahun, pintu surau lama itu terbuka sendiri. Subuh di kampung Padang Tengku pagi itu hadir dengan udara yang luar biasa dingin. Kabus tebal menyelubungi tanah lapang di sekitar surau lama. Walau azan dari surau baharu di tengah kampung telah berkumandang, suara azan yang satu lagi, yang datang dari arah surau lama. Kedengaran perlahan, seakan gema yang enggan padam. Farhan bin Hashim belum pulih benar daripada demamnya. Tubuhnya masih lemah, namun hatinya resah. Sejak malam pintu surau lama itu terbuka sendiri, dia sering bermimpi berada di dalam bangunan itu. Dalam mimpi, dia melihat air kolah wuduk bergelora, seperti ada sesuatu yang hidup di bawahnya, dan di dasar air itu terbaring seutas tasbih kayu tua, bersinar samar-samar dalam gelap. Pagi itu, dia ditemani Haji Saleh dan Makyam menuju ke surau lama dengan niat hendak memastikan keadaan sebenar. Langit mendung dan embun menitis dari daun pisang di tepi jalan tanah merah. "Farhan, kalau betul-betul nak ke sana, jangan lupa baca doa. Tempat tu dah lama tak disentuh orang," pesan Haji Saleh perlahan. Mereka melangkah masuk melalui pintu kayu yang sudah reput di bahagian bawah. Bau lembab dan kapur barus menusuk hidung. Dalam cahaya pagi yang muram, tikar mengkuang masih terbentang kemas di saf hadapan, seolah-olah baru digunakan malam tadi. Di bahagian mihrab, dinding yang retak kini tampak berlumut hijau, dan di tepi ruang wuduk, air dalam kolah masih jernih, meskipun tempat itu sudah bertahun-tahun ditinggalkan. Makyam berdiri tegak di tepi kolah sambil menunduk perlahan. "Dulu di sinilah kami jumpa tasbih Imam Rashid, 7 tahun lepas," katanya perlahan. "Tapi lepas kejadian tuh, tasbih tuh hilang. Entah siapa yang ambil." Farhan mendekati kolah. Airnya tenang, tapi dinginnya terasa sampai ke tulang. Dia menunduk, dan pada saat itu, satu bayangan melintas di permukaan air. Bukan bayangan dirinya, tetapi bayangan seorang lelaki berjubah putih, berdiri di belakangnya. Farhan berpaling pantas. Tapi tiada siapa di situ. Hanya Haji Saleh yang memerhati dari jauh sambil berzikir perlahan. Farhan menarik nafas panjang, lalu menunduk semula. Di dasar kolah, jelas kelihatan sesuatu. Seutas tasbih kayu, berwarna hitam pekat. Dia coba menyentuh air itu. Namun sebaik sahaja jarinya mencecah permukaan, air kolah bergolak tiba-tiba. Riaknya kecil pada awalnya.
kemudian bertambah kuat seolah-olah ada sesuatu yang menolak dari bawah. Haji Saleh segera melaungkan azan kecil. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Air yang bergolak itu tiba-tiba tenang semula. Namun ketika mereka menatap ke dalam kolah, tasbih yang tadinya di dasar kini timbul perlahan ke permukaan. Farhan menghulurkan tangan dan mengambilnya. Tasbih itu masih basah, namun hangat. Seolah baru disentuh manusia hidup. Bau kayu cendana masih jelas, dan ada bekas ukiran kecil pada setiap butirnya. Ini tasbih Imam Rashid, kata Makyam sambil mengucap panjang. Aku kenal ukiran di butir ke-33 tuh. Dia ukir dengan pisau sendiri. Namun sebaik Farhan menggenggam tasbih itu, kepalanya terasa berat. Bunyi zikir mula bergaung dalam telinganya, bukan dari luar, tetapi dari dalam pikirannya sendiri. Suara itu suara lelaki tua, suara yang sama memanggil namanya dari mihrab malam sebelum ini. Farhan, bawalah aku pulang ke tempat aku berdiri. Dia tersentak, dan hampir terlepas tasbih itu, tapi Haji Saleh menahan tangannya. Kau jangan lepas. Kalau benda itu timbul sendiri, maknanya dia nakkan sesuatu disempurnakan. Petang itu, Farhan duduk di beranda rumah sambil meneliti tasbih itu. Setiap kali dia menyentuh butir ke-33, dia terasa seperti ada getaran halus. Bukan sekadar sensasi, tetapi seolah ada denyutan jantung di dalamnya. Menjelang maghrib, langit berubah gelap lebih awal daripada biasa. Awan berat bergerak dari arah barat, dan angin membawa bau tanah basah bercampur wangi bunga kemboja. Suasana itu membuat Farhan teringat pada jenazah arwah ayahnya dahulu. Ketika azan maghrib berkumandang dari surau baru, Farhan mendengar sesuatu yang ganjil. Dari arah surau lama, kedengaran gema azan yang sama, namun sedikit terlambat, seperti gema dari ruang masa lain. Dan setiap kali nama Allah disebut dalam azan itu, tasbih di tangannya bergetar halus. Malam itu, Farhan memutuskan untuk ke surau lama sekali lagi. Walau dilarang Haji Saleh, dia tahu hatinya tidak akan tenang selagi belum memahami apa yang terjadi. Dia membawa lampu suluh kecil dan tasbih itu bersamanya. Ketika sampai di perkarangan surau, angin senyap. Tiada bunyi serangga, tiada dengung malam. Hanya sunyi yang tebal seperti selimut. Dia melangkah masuk. Cahaya lampu suluh menyorot mihrab yang kini kelihatan semakin hitam. Dindingnya basah. Dan dari dalam retakan halus mengalir air seperti peluh batu. Farhan berdiri di hadapan mihrab dan menggenggam tasbih itu kuat-kuat. Kalau benar kau Imam Rashid atau ayah aku, tunjukkan apa yang kau nak. Beberapa butir tasbih tiba-tiba longgar, jatuh ke lantai dan bergolek ke arah kolah wuduk. Di saat itu, air kolah beriak perlahan, dan dari dasar muncul bayangan dua orang lelaki sedang sujud, seorang tua, seorang muda. Keduanya tenggelam perlahan dalam air jernih itu. Farhan terdorong ke belakang. Nafasnya sesak dan cahaya lampu suluh terpadam. Dalam gelap itu, hanya kedengaran suara ayat Al-Mulk yang dibaca dengan penuh sayu. Maka nikmat Tuhan kamu yang manakah yang kamu dustakan? Dan ketika Farhan membuka mata semula, dia tidak lagi berada di dalam surau. Dia berdiri di tepi sungai Lipis, dengan tasbih yang kini hanya tinggal separuh dalam genggamannya. Di seberang sungai, kelihatan kelibat seorang lelaki berjubah putih berjalan perlahan-lahan ke arah surau lama, tetapi bayangannya tidak memijak tanah. Malam itu, air sungai naik mendadak tanpa sebab, dan seluruh kampung dikejutkan dengan bunyi azan bergema dari dua arah yang bertentangan. Satu dari surau baru, satu lagi dari surau lama, dan di antara dua azan itu, nama Farhan disebut dalam gema yang panjang, seolah seruan dari dua dunia. Subuh keesokan hari di kampung Padang Tengku tidak seperti biasa. Angin sejuk turun dari banjaran Titiwangsa membawa kabus yang tebal dan pekat hingga ke paras lutut. Rumah-rumah kayu di sepanjang jalan tanah merah seperti terapung di dalam lautan putih. Ayam tidak berkokok, dan anjing peliharaan orang kampung senyap membatu di bawah tangga. Di rumah Haji Saleh, orang-orang kampung mula berkumpul sejak dini hari. Mereka resah kerana Farhan bin Hashim tidak pulang sejak malam tadi. Hanya seutas tasbih patah yang dijumpai di tepi sungai Lipis, di bawah pohon aratua. Air sungai naik tiba-tiba malam tadi, kata Pak Jali,
salah seorang nelayan sungai yang menemui tasbih itu. Tapi pelik, bahagian surau lama tak tenggelam walau air deras. Makyam duduk di serambi rumah sambil mengusap tasbih yang dijumpai. Butirannya tinggal separuh. Separuh lagi mungkin masih di surau, katanya perlahan. Dia belum pergi. Farhan masih di antara dua azan. Kata-kata itu menimbulkan sunyi panjang. Di luar rumah, kedengaran laungan azan subuh dari Surau Baharu. Namun di sela gema itu, masih terdengar satu lagi azan. Sedikit lambat, sedikit berat nadanya, seolah dibaca dari dasar tanah. Suara itu datang dari arah Surau Lama. Haji Saleh berdiri perlahan-lahan. Kalau benar azan itu dari sana, kita kena pastikan. Aku tak sanggup dengar nama Allah dilaungkan oleh suara yang bukan manusia. 3 orang lelaki kampung mengikutnya, Pak Jali, Zaini, dan Razak. Mereka membawa lampu suluh dan bertolak ketika fajar masih merah di ufuk timur. Jalan ke surau itu lengang dan berselut. Kabus masih menebal, menutup pandangan lebih 2 depa ke hadapan. Apabila mereka sampai di hadapan Surau Lama, suasana di situ terasa lain. Rumput di sekeliling surau seperti baru dipotong, sedangkan tiada siapa pernah menyentuh kawasan itu selama bertahun-tahun. Pintu kayu yang rosak kini tertutup rapat. Haji Saleh melaungkan salam. Assalamualaikum warahmatullah. Tiada jawaban, tetapi sebaik salam dihabiskan, pintu itu perlahan-lahan terbuka sendiri. Bau kapur barus dan tanah lembab menyeruak keluar. Dari dalam, kedengaran suara berzikir halus, bertingkah seperti gema air sungai. Mereka melangkah masuk dengan hati berdebar. Lantai papan surau masih basah, seolah baru dicuci. Tikar mengkuang terbentang kemas di saf pertama. Dan di hadapan mihrab, kelihatan tasbih yang separuh lagi. Butirannya bersinar samar di bawah cahaya pagi yang menembus celah atap bocor. Pak Jali mendekati tasbih itu, namun sebaik kakinya mencecah ruang hadapan saf, udara di dalam surau berubah dingin, seperti di dasar sungai. Suara azan mula berkumandang, perlahan, seperti gema jauh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Namun suara itu bukan satu. 2 suara bertindih. Satu seperti suara manusia biasa, dan satu lagi berat, dalam, menggema seperti dari ruang kosong. Kedua-duanya menyebut nama Allah dalam tempo yang sama, seolah-olah 2 lidah membaca dari 2 dunia berbeza. Haji Saleh menadah tangan, membaca ayat kursi dengan suara bergetar. Lampu suluh di tangan Razak tiba-tiba padam, dan dalam gelap samar itu, mereka melihat sesuatu yang membuatkan darah berhenti mengalir. Di mihrab surau, 2 bayang sedang berdiri bersaf, seorang lelaki muda berbaju Melayu, seorang lagi berjubah putih. Kedua-duanya tunduk dalam posisi rukuk, seolah-olah sedang sholat berjemaah. Pak Jali berundur ke belakang. Haji, tu Farhan kan? Suaranya hampir hilang. Haji Saleh mengangguk perlahan. Dan yang di sebelahnya, Imam Rashid. Ketika 2 sosok itu mengangkat kepala untuk iktidal, wajah mereka tidak lagi jelas. Wajah Farhan kelihatan tenang, tetapi matanya kosong. Sementara wajah Imam Rashid seperti terlindung kabus tipis. Mereka membaca doa pendek, kemudian kedua-duanya tunduk ke sujud. Seketika, lantai surau bergetar perlahan. Dari celah papan, air jernih meresap keluar, mengalir ke arah kolah wuduk. Suara Makyam bergema dari luar surau, menjerit memanggil nama Farhan. Serentak itu, 2 sosok di hadapan mihrab itu hilang. Hanya tinggal tasbih yang kini bersambung semula, lengkap 99 butirnya, terletak di atas sejadah hijau. Air kolah berhenti bergolak. Bau wangi kemboja memenuhi ruang. Mereka membawa tasbih itu pulang ke rumah Haji Saleh dan menyimpannya di dalam balang kaca. Namun malamnya, ketika semua orang sudah pulang, Haji Saleh mendengar sesuatu dari arah Surau Baharu di tengah kampung. Suara azan dilaungkan oleh seorang lelaki muda, suara Farhan. Tapi ketika Haji Saleh tiba di sana, surau itu kosong. Hanya sejadah terbentang dan 1 butir tasbih hitam di atas mimbar. Sejak malam itu, azan di kampung Padang Tengku kedengaran 2 kali setiap subuh. 1 dari Surau Baharu, 1 lagi dari Surau Lama. Dan orang-orang kampung mulai percaya, antara 2 azan itu, ada 2 dunia yang saling bertindih.
Satu untuk yang hidup, satu lagi untuk yang tidak sempat mengucap selamat tinggal. Malam Jumat, penghujung bulan Rabiul Akhir tahun 2019, langit kampung Padang Tengku gelap pekat tanpa bulan. Dari arah hutan Gelanggi, angin lembab bertiup perlahan membawa bau daun basah dan tanah yang baru digali. Di serambi rumah Haji Saleh, tasbih hitam peninggalan Imam Rashid terletak di dalam balang kaca. Namun butirnya bergerak sendiri, perlahan seperti ada tangan gaib yang sedang berzikir di dalamnya. Sejak kejadian azan dua dunia, kampung itu tidak lagi seperti dulu. Ada waktu-waktu tertentu, terutama antara azan maghrib dan isyak, bunyi langkah orang masih kedengaran di jalan menuju Surau Lama, walaupun tiada siapa yang berjalan di situ. Kadang-kadang, tikar di dalam Surau Baharu terbentang sendiri, dan angin dari arah Sungai Lipis membawa gema azan kedua yang panjang dan sayu. Mak Yam mulai risau. Kalau roh masih berlegar di antara dua tempat ibadah, katanya, berarti ada amanah yang belum selesai. Namun tiada siapa tahu apakah amanah itu. Malam itu, ketika jam hampir 11, Haji Saleh terjaga dari tidur karena terdengar bunyi seperti butir tasbih jatuh ke lantai. Apabila dia menghampiri balang kaca, dia dapati penutupnya terbuka sendiri. Setiap butir tasbih berputar perlahan-lahan, membentuk lingkaran seperti pusaran air. Dalam diam, dari arah jendela, terdengar suara zikir yang halus. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Suara itu berlapis, satu suara muda, satu tua, dan dalam detik itu, Haji Saleh mengerti bahwa roh Farhan dan Imam Rashid sedang bersatu dalam zikir yang sama. Dia segera menunaikan wuduk, mengenakan kain pelikat, dan menuju ke Surau Lama seorang diri. Langit pekat, tapi ada cahaya samar memancar dari arah surau itu, seperti pelita minyak lama yang menyala di dalam. Jalan tanah merah yang selalu lembik kini keras, seolah-olah bumi sendiri memberi laluan. Apabila Haji Saleh melangkah masuk, udara di dalam surau terasa bergetar halus, seperti dengungan lebah yang jauh. Tikar mengkuang terbentang rapi, dan di tengah-tengah ruang solat, tasbih hitam terletak di atas sejadah hijau. Dia duduk di saf hadapan, mengangkat tasbih itu perlahan. Bau wangi cendana yang halus menyelinap ke seluruh ruang. Farhan, Imam Rashid, katanya perlahan. Kalau masih ada yang belum selesai, tunjukkan pada aku, agar amanah ini boleh aku sempurnakan. Dinding surau bergetar perlahan. Dari arah mihrab, keluar kabus nipis, berwarna kebiruan. Di dalam kabus itu, muncul dua bayang. Seorang muda berpakaian baju Melayu putih, dan seorang tua berjubah. Kedua-duanya tunduk kepala, berdiri dalam saf, di hadapan Haji Saleh. Lalu kedengaran suara Imam Rashid. Saleh, kami tidak tenang. Surau lama ini berdiri atas kubur lama yang dulu tidak dipindahkan. Setiap kali azan dilaungkan, roh yang terkandung di sini terjaga. Aku dan anak itu hanya penjaga yang terikat pada azan yang tidak sempurna. Haji Saleh menggigil. Azan yang tidak sempurna? Pada malam banjir tahun 2012, jawab suara itu lagi. Azan subuh tidak sempat disempurnakan. Aku tenggelam sebelum sempat menyebut nama Allah kali terakhir. Dan arwah Hashim, ayah kepada Farhan, meninggal dalam sujud di saf belakang. Roh kami terikat kerana azan itu tidak selesai. Kini anaknya, darahnya sendiri, telah menyambung bacaan itu. Tapi tali di antara dunia belum putus. Air mata Haji Saleh menitis perlahan. Jadi apa yang harus aku buat, Tuan Imam? Azankan kami, Saleh. Sempurnakan azan subuh dari surau lama ini. Bila azan itu sempurna, kami akan tenang. Kabus di sekeliling mulai menipis. Dua bayang itu semakin samar. Tanpa berlengah, Haji Saleh berdiri, menghadap kiblat, dan melaungkan azan dengan suara yang serak tapi jelas. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Udara dalam surau mula bergetar. Tikar bergulung sendiri, jendela berderik, dan air kolah di belakang mihrab berombak seperti laut kecil. Namun Haji Saleh tidak berhenti. Ketika sampai pada lafaz terakhir, La ilaha illallah, angin sejuk menyapu seluruh ruang, dan kabus yang menutup surau itu berputar naik ke siling, lenyap seperti asap disedut ke langit.
Sekelip mata, suasana kembali tenang. Bau kapur barus dan cendana hilang, diganti bau tanah basah selepas hujan. Haji Saleh jatuh terduduk, letih. Dalam samar cahaya fajar, dia melihat tasbih di tangannya kini kering, tidak lagi berkilau hitam. Sebaliknya berubah menjadi warna coklat pudar, seperti kayu tua yang sudah damai. Sejak pagi itu, azan di kampung Padang Tengku kembali satu. Suara azan kedua tidak lagi kedengaran, dan surau lama menjadi benar-benar sunyi buat pertama kali sejak 7 tahun. Orang kampung datang bergotong royong membersihkan kawasan surau. Dalam tanah lembab berhampiran kolah, mereka menemui batu nisan lama, separuh tertanam, bertulis nama. Imam Rashid bin Ibrahim, UASY 2012. Dan di bawah batu itu, dalam kepingan papan yang hampir reput, ditemui tulang tangan manusia memegang seutas tasbih yang patah. Haji Saleh hanya diam. Dia menanam semula tulang itu di tepi surau, membaca surah Yasin, dan berkata perlahan, azan itu sudah sempurna. Semoga roh mereka juga begitu. Sejak hari itu, kampung Padang Tengku tidak lagi diganggu. Namun setiap malam Jumat, dari arah surau lama, bau wangi cendana masih datang sesekali, dan orang yang lalu di situ kadang mendengar bunyi butir tasbih bergesel halus, seolah-olah zikir masih diteruskan oleh tangan yang tidak lagi kelihatan. Selepas kejadian azan terakhir yang disempurnakan oleh Haji Saleh, kampung Padang Tengku kembali tentram. Namun ketenangan itu hanyalah di permukaan. Dalam diam, beberapa orang kampung mula melaporkan sesuatu yang ganjil. Setiap kali mereka sholat di Surau Baharu, bayang seorang lelaki akan kelihatan berdiri di saf belakang. Tidak bergerak, tidak berbunyi, namun sentiasa ada pada setiap waktu subuh. Mula-mula hanya Zaini, kemudian Razak, dan akhirnya Makyam sendiri yang ternampak. Bayang itu tinggi, kata Makyam pada satu petang kepada Haji Saleh. Tak nampak wajahnya. Tapi setiap kali imam rukuk dia ikut. Dan bila salam diberi, bayang tu lenyap. Tapi sejadah di saf belakang kekal panas, seperti baru digunakan. Haji Saleh mengangguk perlahan. Dalam hati, dia tahu, itu bukan bayang baru. Itu bayang yang pernah bersujud bersama Imam Rashid 7 tahun dahulu, Hashim bin Daud, ayah kepada Farhan. Sejak azan dua dunia terpadam, roh Imam Rashid telah bersemadi tenang. Namun roh Hashim masih tertinggal di antara saf. Penjaga sunyi yang menunggu waktu untuk diakui. Malam Jumat pertama bulan Jamadil Awal tahun 2020, hujan turun renyai. Bunyi air dari longkang kampung beralun perlahan, dan surau lama di hujung jalan masih sepi, pintunya terkunci dengan mangga baharu. Haji Saleh duduk sendirian di serambi rumah sambil menatap tasbih coklat pudar yang kini digantung di dinding. Tiba-tiba, dari arah surau baharu, kedengaran suara orang membaca surah Yasin. Padahal waktu itu sudah hampir tengah malam. Dia menyarung kain pelikat, mencapai lampu suluh, lalu melangkah keluar. Apabila tiba di surau baharu, pintunya terbuka sedikit. Cahaya lampu minyak dari dalam bergoyang ditiup angin. Di saf hadapan, kelihatan sejadah terbentang kemas. Tapi tiada sesiapa. Yang membuat jantung Haji Saleh berhenti seketika ialah keadaan saf belakang. Di situ sejadah tua warna hijau pudar terbentang, dan di atasnya bayangan seseorang sedang duduk tahiyat akhir. Bayang itu tidak jelas, hanya bentuk samar seorang lelaki berbaju Melayu. Haji Saleh melangkah perlahan ke hadapan saf itu dan berbisik, "Kalau engkau Hashim, bangkitlah dengan izin Tuhanmu." Bayangan itu tidak bergerak, namun udara di dalam surau mula berubah. Bau tanah basah yang kuat memenuhi ruang. Dari arah kiblat, terdengar bisikan halus, bukan dari manusia, tetapi dari sesuatu yang mengingat. "Anak aku dah kembali, Saleh. Tapi kubur aku tak bertanda." Haji Saleh memejam mata, cuba menenangkan dirinya. "Kau mahu aku carikan kuburmu, Hashim? Di saf belakang, di bawah lantai lama itu?" Kata-kata itu hilang seiring hembusan angin, dan bayang di saf belakang perlahan-lahan pudar hingga hilang sama sekali. Keesokan paginya, Haji Saleh mengajak beberapa orang kampung pergi ke surau lama yang sudah lama ditinggalkan. Mereka membawa cangkul dan peralatan ringan, sekadar mahu memeriksa kebenaran kata-kata itu. Ketika papan lantai saf belakang diangkat, bau busuk tanah lembab
dan besi karat keluar. Di bawahnya, tanah liat berwarna gelap. Mereka menggali tidak sampai 1 hasta dalam. Lalu sesuatu yang keras terkena mata Cangkul. Pak Jali menyorot lampu. Macam tulang. Haji Saleh mengangguk. Itu dia. Tulang itu kecil, tapi jelas milik manusia. Di sisinya terdapat cebisan kain putih yang sudah reput, dan di celah kain itu, 1 kad pengenalan lama yang masih tertera nama, Hashim bin Daud. Semua yang hadir menunduk tanpa bersuara. Haji Saleh mengambil kad itu, menyimpannya ke dalam kain putih, dan beristighfar panjang. Rupanya jenazahnya terperangkap di bawah surau sejak banjir itu. Tak sempat dikebumikan. Sebab itulah rohnya masih menunggu. Petang itu, kampung mengadakan kenduri tahlil kecil. Tulang-tulang yang dijumpai dikebumikan semula di tanah perkuburan kampung, bersebelahan pusara Imam Rashid. Namun malamnya, selepas majlis selesai, sesuatu yang aneh berlaku. Ketika azan Isya dilaungkan di Surau Baharu, semua orang yang hadir mendengar suara tambahan di hujung azan. Suara yang perlahan, tapi jernih, menyebut, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Bukan dari bilik mikrofon, bukan dari corong pembesar suara. Suara itu datang dari saf belakang. Haji Saleh tersenyum kecil. Itulah salam terakhirnya. Sejak malam itu, bayang di saf belakang tidak lagi kelihatan. Tetapi setiap kali waktu Isya, sejadah hijau pudar itu tetap terbentang sendiri, seolah-olah menanti seseorang yang tidak akan kembali. Dan orang-orang kampung percaya, roh ayah dan anak, Hashim dan Farhan, kini telah bertemu di tempat yang sama mereka berpisah dahulu. Satu dalam dunia, satu di balik azan yang tidak lagi bergema. Namun bagi Haji Saleh, kisah itu belum berakhir, karena di setiap malam hujan, dari arah surau lama yang kini sudah dikunci, masih kedengaran bunyi air menitik dari atap, diikuti suara perlahan membaca zikir tasbih, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Dan pada akhir setiap bacaan, butiran tasbih di dinding rumah Haji Saleh akan bergetar halus. Seolah roh yang pernah menjaga surau itu masih menegur dari alam yang tidak pernah benar-benar jauh. Sejak kubur arwah Hashim bin Daud ditemukan dan disemadikan semula, kampung Padang Tengku kembali tentram. Azan di Surau Baharu kini kedengaran 1 kali seperti biasa. Namun ketenangan itu mulai retak apabila hujan turun tanpa henti selama 7 malam berturut-turut di awal bulan Rejab tahun 2020. Tanah di sekitar surau lama mula lembik dan akar pokok sena besar di belakang bangunan itu terangkat sedikit, seolah menolak sesuatu dari bawah tanah. Dari situ juga, penduduk mula melaporkan bau yang ganjil, bukan busuk, tetapi wangi menyengat seperti kemenyan yang baru disalai. Pada malam ke-7 hujan itu, Haji Saleh didatangi seorang lelaki yang tidak dikenalinya. Lelaki itu berumur lewat 50-an, berjanggut pendek, memakai baju Melayu lusuh, dan membawa sebilah lampu picit yang malap. Assalamualaikum Haji, katanya, suaranya dalam dan perlahan. Saya dari kampung Gelanggi Lama. Saya dengar tentang surau lama di sini, yang pernah banjir dulu. Haji Saleh mengangguk hati-hati. Ya betul, tapi tempat itu dah dikunci, tak boleh masuk lagi. Lelaki itu menunduk sedikit, seolah menyimpan sesuatu. Kalau Haji tahu sejarahnya, surau itu bukan surau pertama di situ. Ia dibina atas tanah lama. Tanah yang pernah menempatkan pintu masuk ke makam orang yang kami panggil Tok Penjaga Gelanggi. Nama itu membuat bulu roma Haji Saleh meremang. Tok Penjaga Gelanggi? Ya, kata lelaki itu lagi. Orang tua-tua kami kata, makam itu bukan makam biasa. Ia tempat bersemadi seorang wali kecil, penjaga aliran air yang menghubungkan Sungai Lipis dengan hutan Gelanggi. Bila surau itu dibina tanpa dialihkan batu nisan lamanya, pintu antara dua alam terbuka sedikit, sebab itulah tempat itu tak pernah benar-benar sunyi. Lelaki itu kemudian menyerahkan sesuatu. Sebilah anak kunci besi hitam. Karat tapi masih kukuh. Kalau Haji dengar bunyi air menitik dari atap surau malam ini, jangan biarkan. Itu bukan hujan. Itu tanda pintu belum ditutup sepenuhnya. Sebelum Haji Saleh sempat bertanya lanjut,
Lelaki itu sudah menghilang di balik hujan. Malam itu, angin dari hutan membawa bau kapur barus yang kuat. Dari serambi rumahnya, Haji Saleh dapat mendengar bunyi yang dimaksudkan. Tik, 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 bunyi air menitis, perlahan tapi teratur, seperti detik jam dari arah surau lama. Dengan perasaan berat, dia mencapai anak kunci besi yang diberikan. Langkahnya perlahan di jalan tanah merah yang basah, kaki terbenam sedikit setiap kali melangkah. Surau lama berdiri dalam bayang pokok sena, kelihatan lebih tua daripada sebelumnya. Pintu kayu di hadapannya tidak berkunci, walaupun sepatutnya dikunci dengan mangga baru. Haji Saleh menolak perlahan, dan pintu itu terbuka sendiri dengan derit halus. Bau wangi kemenyan memenuhi ruang. Di dalamnya tikar mengkuang berselerak, dan dari arah mihrab, air masih menitik dari celah atap ke dalam kolah wuduk yang sudah penuh. Namun air itu bukan jernih. Warnanya keperakan, berkilau samar seperti logam cair. Haji Saleh menadah tangan, membaca doa pelindung. Ya Allah, kalau ini ujian, berilah aku kekuatan. Dia kemudian berjalan perlahan ke arah kolah. Di situ, di tepi mihrab, batu besar separas lutut mula kelihatan, timbul separuh dari lantai tanah yang lembab. Batu itu berukir tulisan Jawi lama, sukar dibaca dalam cahaya lampu suluh, tetapi pada bahagian atasnya jelas tertulis, Makam Tok Penjaga Gelanggi. Seketika, seluruh surau bergema dengan bunyi seperti angin menembusi rongga batu. Lantai bergetar halus, dan kolah yang tadinya tenang mula beriak. Dari dasar air itu, muncul pantulan wajah. Bukan wajah manusia, tetapi wajah yang tua, berjanggut panjang, bermata tenang, seolah memerhati. Saleh, suara itu bergema dari air. 7 tahun azanmu mengembalikan apa yang hilang. Tapi pintu belum tertutup. Tutupkanlah sebelum air naik semula. Haji Saleh coba bersuara, tetapi lidahnya keluh. Tidak, dia hanya mampu mengangguk perlahan. Suara itu berkata lagi, anak kunci di tanganmu bukan untuk manusia. Ia harus diserahkan pada tempat asalnya, di makam aku, di hutan Gelanggi. Hanya di sana pintu ini boleh dikunci dari 2 arah. Kemudian air di kolah menjadi jernih semula. Pantulan wajah itu hilang. Bau wangi juga lenyap, diganti dingin malam yang tajam menggigit kulit. Haji Saleh keluar dari surau dalam keadaan longlai. Di tangannya, anak kunci hitam itu kini hangat seperti baru keluar dari bara. Keesokan paginya, Haji Saleh memanggil Makyam dan Zaini. Mereka bertiga bersepakat untuk ke hutan Gelanggi pada malam Jumat berikutnya, membawa anak kunci itu. Makyam menasihatkan, kalau benar ini kunci dunia gaib, jangan lafazkan niat di mulut. Lafazkan dalam hati. Alam sana mendengar lebih daripada manusia. Malam Jumat yang dinanti akhirnya tiba. Angin kencang berhembus dari arah timur. Langit gelap tanpa bintang. Dengan lampu minyak dan doa perlindungan, mereka bertiga berjalan menyusuri denai menuju ke arah hutan Gelanggi. Semakin jauh mereka melangkah, semakin kuat bau tanah lembab dan air masin, seolah-olah hutan itu berdiri di atas sungai yang belum mati. Akhirnya mereka tiba di satu kawasan lapang, di mana terdapat batu nisan tua separuh tenggelam dalam tanah, dikelilingi akar beringin. Batu itu sama bentuknya seperti yang muncul di surau lama. Haji Saleh menggali sedikit di hadapan batu itu, dan menemui lubang kecil sebesar tapak tangan. Tanpa berlengah, dia memasukkan anak kunci hitam itu ke dalamnya. Ketika anak kunci itu menyentuh dasar lubang, bumi bergetar halus. Dari arah jauh, bunyi air deras kedengaran seperti banjir sedang surut. Bau kemenyan tiba-tiba lenyap, diganti dengan angin segar yang menyejukkan dada. Makyam mengangkat wajah. Dengar tuh Haji, pintu dah ditutup. Haji Saleh memandang ke arah langit. Kabus yang menebal sepanjang minggu perlahan-lahan terangkat, dan dari jauh, azan Isya berkumandang dari surau baharu kampung Padang Tengku. Jelas, satu suara sahaja. Mereka bertiga kembali ke kampung dalam diam. Namun malam itu, sebelum Haji Saleh tidur, dia mendengar bunyi yang telah lama hilang. Bunyi titisan air dari atap surau lama. Tapi kali ini, bunyinya hanya 3 kali. Kemudian senyap. Seolah-olah ada sesuatu di balik alam yang menutup pintu itu dan mengunci dari dalam. Selepas anak kunci hitam itu dikembalikan ke makam Tok Penjaga Gelanggi,
Kampung Padang Tengku menikmati ketenangan yang tidak pernah dirasai sejak sekian lama. Hujan reda, sungai kembali jernih, dan surau lama yang selama ini menjadi punca gangguan kini benar-benar sunyi. Namun bagi Haji Saleh, ketenangan itu terasa janggal, seperti sesuatu yang hilang arah, tetapi belum lenyap sepenuhnya. Seolah-olah ada roh yang masih berlegar, bukan lagi menuntut, tetapi menunggu. Malam Isnin, pada awal bulan Sya'ban tahun 2020, angin dingin turun dari arah hutan Gelanggi. Cahaya bulan separuh menggantung di langit, redup diselubungi awan kelabu. Dari serambi rumahnya, Haji Saleh menatap ke arah surau lama, yang kini hanya kelihatan sebagai bayang di hujung jalan tanah merah. Tiba-tiba, bunyi yang sudah lama tidak kedengaran muncul semula. Tik, tik, tik. Bunyi titisan air dari arah atap surau itu. Tak mungkin, bisik Haji Saleh. Atap tu dah diperbaiki minggu lepas. Namun bunyi itu berulang dengan irama yang tetap, seolah-olah bukan hujan, tetapi satu isyarat. Dia mencapai tongkat tua dan lampu minyak, lalu berjalan perlahan ke arah surau lama. Angin malam terasa berat, membawa bau wangi samar bunga kemboja yang tidak sepatutnya mekar pada musim itu. Sampai di depan pintu surau, Haji Saleh berhenti. Walau pintu itu berkunci, bunyi titisan air kedengaran jelas dari dalam. Dia menunduk, melihat celah di bawah pintu, dan terkejut apabila mendapati air jernih merembes keluar sedikit, membentuk jalur nipis di atas tanah. Dengan lafaz bismillah, dia membuka kunci dan menolak daun pintu itu perlahan-lahan. Bau tanah basah serta kapur barus menyambutnya, seperti aroma lama yang datang dari waktu lain. Di dalam surau, kolah wuduk yang sepatutnya kosong kini kembali penuh. Airnya jernih, dan dari tengah-tengah permukaannya, titisan halus menitik dari atap terus ke dalam kolah, menghasilkan bunyi yang teratur, seakan degupan jantung. Tik, tik, tik. Haji Saleh mendekati kolah. Di permukaan air, pantulan wajahnya tampak kabur, seolah dicampur bayangan orang lain. Dia tunduk lebih dekat, dan di celah-celah riak air, muncul pantulan dua wajah, Farhan dan Imam Rashid, tersenyum tenang. Subhanallah, bibirnya bergetar. Kamu masih di sini? Suara yang tidak datang dari mulut bergema perlahan. Kami tidak lagi terikat, Saleh. Tapi pintu yang ditutup itu tidak sempurna. Di sebalik makam Tok Penjaga, ada satu pintu lagi. Pintu air yang menghubungkan dunia ini dengan bawah sungai Lipis. Haji Saleh menggigil, tidak kerana takut, tetapi kerana memahami maksud itu. Pintu air? Ya, sahut suara itu lagi. Sewaktu banjir 7 tahun dahulu, bukan hanya kami yang tenggelam. Ada roh-roh lain yang terbawa arus. Mereka bukan penunggu, bukan wali, hanya jiwa-jiwa yang tidak sempat diangkat oleh doa. Sekarang, air mula bergerak lagi. Bila titisan terakhir dari atap ini jatuh, pintu itu akan terbuka semula. Suara itu hilang bersama bayangan di permukaan air. Haji Saleh terduduk di sisi kolah. Tubuhnya lemah. Air di kolah tenang semula. Tetapi titisan dari atap masih belum berhenti. Dia memandang ke atas. Di sana, di celah papan, ada satu lubang kecil tempat air menitis. Namun dari lubang itu, bukan hanya air yang keluar, tetapi juga sehelai rambut panjang, halus dan hitam, yang jatuh perlahan ke dalam kolah. Bulu romanya tegak. Dia memetik rambut itu dari air, dan bau yang aneh menyeruak, campuran wangi, kemboja, dan tanah kubur basah. Ya Allah, dia menutup kolah dengan papan kayu, menahan diri daripada panik. Kemudian, dengan langkah yang berat, dia keluar dan mengunci pintu surau itu semula. Keesokan paginya, Haji Saleh pergi bertemu Mak Yam di rumahnya, yang berhampiran simpang jalan utama. Wajahnya pucat, mata merah kurang tidur. Mak Yam, katanya perlahan. Pintu di hutan memang dah ditutup, tapi nampaknya ada pintu lain, di bawah air sungai. Mak Yam menunduk lama, kemudian menghela nafas. Kalau betul air mula menitis semula, tandanya dunia bawah belum reda. Tok Penjaga hanya boleh tutup satu pintu. Pintu antara makam dan tanah. Tapi kalau ada pintu air, itu urusan penjaga lama sungai. Kau tahu, Saleh, sungai Lipis dulu bukan sungai biasa.
Dulu ia dianggap jalan antara dunia manusia dengan alam air. Ada penjaga di dasar sungai, tapi dia dah lama hilang bila arusnya berubah. Jadi, kalau penjaga itu tak muncul semula, kata Mak Yam, air sungai akan naik lagi. Tapi kali ini bukan membawa lumpur, membawa roh yang terikat dalam aliran air. Malam berikutnya, bunyi titisan dari surau lama semakin cepat. Haji Saleh yang resah tidak dapat tidur. Dia duduk di beranda, mendengar dengan hati yang berat. Setiap titisan seolah panggilan. Tik, tik, tik. Namun malam itu, bunyi itu berhenti dengan tiba-tiba. Sunyi. Dan sejurus selepas sunyi itu, bumi bergetar perlahan, seperti gemuruh halus datang dari arah sungai. Dari jauh, kedengaran bunyi seperti air mengalir deras walaupun hujan tidak turun. Dia berdiri di ambang pintu, memandang ke arah surau lama. Dan ketika kilat menyambar langit, dia melihat sesuatu di bumbung surau itu. Bayangan seorang wanita duduk bersila, rambutnya panjang menjurai, tangannya terhulur ke arah langit. Bayangan itu memandang ke bawah, terus ke arah rumahnya. Lalu dalam sekelip mata, kilat padam, dan bayangan itu lenyap bersama bunyi air yang berhenti menitik. Pagi esoknya, ketika matahari mula naik, orang kampung mendapati air sungai Lipis turun mendadak hingga ke dasar. Ikan-ikan kecil terdampar di tepi tebing. Namun di kawasan belakang surau lama, tanah basah membentuk lopak besar yang tidak pernah kering. Dan dari lopak itu, setiap kali senja, keluar bunyi air menitis yang lembut. 3 kali, tidak lebih. Tik, tik, tik. Seolah-olah ada sesuatu di bawah tanah yang sedang menunggu masa untuk naik bersama arus sungai semula. Pagi selepas kejadian bayangan wanita di bumbung surau lama, kampung Padang Tengku diliputi kabus luar biasa tebal. Dari arah sungai Lipis, suara air tidak lagi beralun seperti biasa, hanya kedengaran bisikan halus, seakan suara ramai orang bercakap dalam nada perlahan, tetapi tiada satu pun kata yang difahami. Haji Saleh tidak dapat tidur malam itu. Dalam benaknya, wajah wanita berambut panjang di atas surau masih terbayang. Wajahnya bukan menyeramkan, malah ada kesayuan. Seolah-olah bukan hantu, tetapi roh yang sedang menanggung amanah. Ketika subuh hampir tiba, dia dikejutkan oleh ketukan di pintu rumah. Di luar berdiri Pak Jali dengan muka cemas. "Haji, air sungai berubah warna," katanya tergesa. "Macam perak cair. Dan ikan-ikan mati terapung. Orang kampung takut nak ambil wuduk." Haji Saleh mencapai serban dan tongkatnya, lalu bergegas ke tebing sungai Lipis. Benar seperti kata Pak Jali. Air sungai yang biasanya coklat jernih kini kelihatan berkilau keperakan, dan di bawah sinar subuh, permukaannya seolah-olah memantulkan cahaya dari dalam. "Subhanallah," bisik Haji Saleh. "Ini bukan air biasa." Dari kejauhan, di bawah jambatan kecil menuju jalan utama, kelihatan satu bayangan duduk di atas batu besar di tengah sungai. Bayangan itu halus, berbentuk wanita dengan rambut panjang terurai, menghadap arus. Bila angin bertiup, kedengaran suara lembut dari arah situ, tidak kuat tetapi jelas. "Aku menunggu air terakhir jatuh, sebelum sungai kembali mengambil yang dijanjikan." Suara itu tenggelam dalam hembusan angin pagi. Menjelang tengah hari, Haji Saleh bertemu Mak Yam di bawah pohon rambai berhampiran surau baharu. Mak Yam, yang sudah tua tetapi masih tajam firasatnya, mendengar segala cerita tentang bayangan wanita itu. Wajahnya berubah, matanya redup seketika. "Haji," katanya perlahan, "itu bukan hantu, itu penjaga sungai." "Penjaga sungai?" "Ya," balas Mak Yam. "Setiap sungai besar di tanah Melayu ada penjaganya, makhluk halus yang diamanahkan menjaga aliran air, supaya tidak menelan jiwa manusia tanpa izin. Dulu, sungai Lipis ada penjaga perempuan bernama Sri Galura. Bila manusia mula bina rumah dan surau atas aliran air bawah tanahnya, dia mengundur diri ke dasar sungai. Tapi bila banjir 7 tahun dulu menelan Imam Rashid dan Hashim, perjanjian itu pecah. "Dan kini dia kembali?" tanya Haji Saleh. Mak Yam mengangguk. "Dia bukan datang untuk menakutkan. Dia datang kerana pintu air yang kau dengar dulu belum tertutup. Tok penjaga Gelanggi hanya kunci pintu makam, tapi pintu air di dasar sungai masih terbuka. Dan yang boleh menutupnya bukan manusia biasa,
hanya tangan penjaga sungai itu sendiri. Haji Saleh termenung lama, jadi kita perlu cari jalan untuk menenangkan dia. Mak Yam menatap jauh ke arah aliran sungai Lipis yang berkilau. Kalau dia menunggu air terakhir jatuh, maknanya bila titisan terakhir dari atap surau berhenti, saat itulah dia akan muncul untuk menentukan sama ada kampung ini akan aman atau ditenggelamkan sekali lagi. Malam itu, awan berat bergerak dari arah barat. Guru berdentum perlahan di kejauhan. Haji Saleh duduk di serambi rumah, ditemani bunyi angin dan degupan jantung sendiri. Dalam diam, dia membaca ayat kursi dan surah Al-Mulk, surah yang selalu dibaca Imam Rashid suatu ketika dulu. Tepat jam 12 malam, bumi bergetar halus. Dari arah surau lama, cahaya kebiruan menjulang seperti kabus. Dan di tengah cahaya itu, kelihatan wanita berjubah putih berdiri di bumbung surau. Rambutnya menjurai panjang, matanya menatap ke arah sungai yang berliku di bawah bukit. Dia mengangkat tangannya, dan dari langit mula turun hujan renyai yang tidak membasahkan tanah. Setiap titisan air berkilau seperti kaca. Bila jatuh ke bumi, ia terus hilang, tidak meninggalkan kesan. Haji Saleh perlahan-lahan melangkah ke arah surau lama. Hujan kaca itu menyentuh kulitnya tanpa rasa sejuk. Bila dia sampai di hadapan surau, wanita itu berpaling. Wajahnya tenang, matanya dalam, suaranya lembut seperti desir air. Saleh bin Idris, engkau telah kunci pintu bumi, tetapi pintu air masih terbuka. Aku harus turun sebelum sungai menuntut darah baru. Haji Saleh menggigil. Apa yang perlu aku buat? Doakan aku dengan ayat penutup alam, jawab wanita itu. Karena hanya doa manusia yang ikhlas mampu menamatkan aliran roh. Bila titisan terakhir dari atap ini jatuh, aku akan kembali ke dasar. Dia menunduk, dan hujan kaca semakin perlahan. Titisan terakhir jatuh di tepi kolah wuduk. Tik. Seketika, seluruh surau bergetar. Dari celah-celah papan lantai, air jernih melonjak keluar, membentuk pusaran kecil di tengah ruang solat. Dari pusaran itu, muncul tangan wanita tadi, menggenggam sebutir tasbih coklat yang dulunya milik Imam Rashid. Dia memandang Haji Saleh dengan pandangan tenang. Tugas manusia sudah selesai. Kini biarkan sungai berzikir. Dia menunduk ke arah pusaran, lalu tenggelam perlahan ke dalam air jernih itu. Bila air surut, tasbih itu terapung di permukaan. Haji Saleh mengambilnya dan meletakkannya di atas sejadah hijau di saf hadapan. Tidak lama kemudian, hujan kaca berhenti dan kabus kebiruan hilang. Bunyi air menitis dari atap juga berhenti sepenuhnya. Keesokan paginya, sungai Lipis kembali seperti biasa. Warna airnya jernih, ikan-ikan kembali berenang. Orang kampung yang datang ke surau lama mendapati lantainya kering sepenuhnya, seolah tidak pernah dimasuki air. Namun di ruang mihrab, mereka menjumpai satu ukiran baru di dinding yang tidak pernah wujud sebelum ini. Air itu hidup dengan zikir. Bila manusia lupa, ia mencari suaranya semula. Dan sejak hari itu, setiap kali waktu subuh, dari arah sungai Lipis, kedengaran bunyi lembut seperti orang berzikir di bawah air. Bukan menakutkan, tetapi menenangkan. Orang-orang kampung percaya, itu suara Sri Galura, penjaga sungai yang telah kembali ke tempatnya, menutup pintu air yang selama ini terbuka. Haji Saleh tidak pernah menceritakan kepada sesiapa bahwa malam terakhir itu dia melihat sesuatu sebelum wanita itu lenyap. Di celah air yang berputar, dua bayang lain turut tunduk bersamanya, Farhan dan Imam Rashid. Tiga roh yang akhirnya bersatu di bawah zikir sungai. Dan selepas malam itu, surau lama tidak lagi menitis. Titisan terakhir dari atapnya menjadi tanda berakhirnya satu rahasia dan bermulanya ketenangan yang sebenar. Pagi itu, embun di kampung Padang Tengku lebih tebal daripada biasa. Sungai Lipis mengalir tenang, memantulkan cahaya matahari yang baru naik. Burung merbah dan tekukur bersahut-sahutan di hujung dusun, sementara angin dari arah hutan Gelanggi membawa bau damai, wangi Kemboja bercampur bau tanah lembab yang sudah lama reda dari hujan. Surau lama di hujung jalan kini berdiri dalam senyap. Tikar mengkuang yang dulunya berselerak kini dilipat rapi. Sejadah hijau yang pernah terbentang kini digantung di dinding.
Pintu kayunya sudah tidak dikunci lagi, namun tiada siapa yang berani memasukinya tanpa berwuduk terlebih dahulu. Bagi penduduk kampung Padang Tengku, surau itu bukan lagi tempat diganggu, tetapi tempat diingati. Tempat di mana roh, air, dan manusia pernah bertemu untuk menyempurnakan sesuatu yang tidak sempat selesai. Haji Saleh duduk di serambi rumahnya, memandang ke arah sungai. Di tangannya, seutas tasbih coklat pudar. Tasbih yang dulunya berkilau hitam, kini berbau wangi cendana setiap kali disentuh selepas subuh. Dia sudah tua, tetapi matanya masih tajam dan jiwanya masih jernih. "Mak Yam," katanya pada petang itu, ketika wanita tua itu datang menjenguk. "Dunia ni memang halus. Kita nampak air mengalir, tapi tak tahu apa yang hidup di bawahnya. Kita dengar azan, tapi tak tahu siapa yang sahut." Mak Yam mengangguk perlahan. "Surau lama tu macam manusia juga, Haji. Bila dibina atas dasar yang tidak dikenang, dia akan simpan nama yang tertinggal. Dan bila nama itu disebut semula, barulah dia tenang." Haji Saleh tersenyum kecil. Air pun menyimpan nama Mak Yam. Sungai ini, kalau kita panggil dengan hormat, dia jawab dengan lembut. Tapi kalau manusia lupa asalnya, air jadi marah. Mereka terdiam, mendengar bunyi sungai dari kejauhan. Perlahan, tetapi jelas, seperti seseorang sedang membaca zikir dari dalam air. 3 hari kemudian, satu peristiwa kecil berlaku. Seorang budak kampung bernama Azim, berumur 9 tahun, dikatakan jatuh ke Sungai Lipis ketika bermain di tebing. Penduduk kampung berlari mencari, namun anehnya, air sungai pada hari itu tidak deras. Ketika mereka hampir berputus asa, Azim muncul semula di tebing, duduk termenung sambil memegang sebutir batu kecil yang berkilau. Bila ditanya apa yang berlaku, budak itu menjawab, "Ada makcik dalam air, tolong tarik tangan saya." Dia senyum dan kata, "Sungai ini jangan dikotorkan ya. Sebut nama Tuhan bila kau mandi." Haji Saleh hanya mampu menatap langit. Dia tahu siapa makcik yang dimaksudkan. Seri Galura, penjaga sungai yang pernah muncul dari bumbung surau lama. Sejak hari itu, sesuatu berubah di kampung itu. Setiap kali hujan pertama turun selepas musim panas, air yang mengalir di Sungai Lipis akan berbuih sedikit, dan di dalam buih itu kadang-kadang kedengaran gema azan yang sangat sayup, seperti azan dari jauh. Bukan menakutkan, malah mendamaikan. Anak-anak muda mula datang semula ke surau lama, bukan kerana ingin mencabar, tetapi untuk menziarahi. Mereka membaca Yasin setiap malam Jumat, menyalakan pelita kecil di kolah wuduk, dan mengalirkan airnya semula ke sungai sebagai sedekah doa. Haji Saleh yang semakin uzur sering duduk di saf hadapan surau itu setiap pagi. Kadang-kadang dia bercakap seorang diri, seolah ada yang mendengar. Kadang dia ketawa kecil, seolah disapa oleh sahabat lama. Dan pada satu pagi subuh, tahun 2021, azan berkumandang seperti biasa dari surau baharu di tengah kampung. Tapi di hujungnya, sekali lagi kedengaran gema lembut. Bukan azan kedua, tapi sambungan kecil. La ilaha illallah. Suara itu dikenali oleh orang kampung. Suara Haji Saleh. Tapi ketika mereka sampai ke surau lama, Haji Saleh sudah tiada. Dia ditemukan duduk bersila di saf hadapan, dengan tasbih di tangan, wajahnya tersenyum tenang. Air kolah di belakang mihrab mengalir jernih ke arah sungai, seolah-olah membawa salam terakhirnya kepada dunia. Beberapa minggu selepas pemergian Haji Saleh, sesuatu muncul di dinding mihrab surau lama. Tulisan Jawi yang halus, tidak diketahui siapa yang menulisnya. Air itu bukan sekadar mengalir. Ia mengingati setiap nama yang pernah disebut dalam doa. Orang kampung menamakan surau itu dengan nama baharu. Surau As-Sabirin, rumah zikir sungai. Dan setiap kali subuh, apabila angin dari hutan Gelanggi bertiup lembut ke arah kampung, orang yang peka akan mendengar bisikan yang sangat halus dari arah sungai. Saleh, Rashid, Hashim, Galura. Nama-nama yang pernah terikat di antara dunia dan air, kini disebut dengan tenang oleh arus yang tidak pernah berhenti. Kerana di kampung Padang Tengku, setiap titisan air kini menjadi saksi bahwa antara manusia dan alam yang menghubungkan bukan lagi ketakutan, tetapi zikir. Sungai akan terus mengalir.
tapi nama mereka kekal dalam setiap alunannya. Catatan terakhir di diari Haji Saleh ditemukan di bawah sejadah hijau surau lama.